want a smelly smell. Oh, I hate Malaysian people. Heart attack, heart attack, heart. Seharum bunga yang menggoda. Kesian banget tuh. Kau pasti tak. Woi, Nak. Woi, kenapa kau nangis, Nak? Aduh, rambutan saya busuk. Siapa kutuk kau? Cahaya dia. Tutup mata kau. Hey si gadis yang manis, senyum di bibir terlukis. Hey si gadis yang ayu. Tiada. Melah, Melaka di Essence. Jangan lupa beli, RM10 je. Oi.